yanfarru minal bait alladhi tuqra fihi suratul Baqarah. Kata Nabi SAW, jangan kamu jadikan rumah kamu ini kubur-kubur. Apa artinya kubur-kubur? Artinya kita tidak membaca Al-Quran. Jangan kamu jadikan rumah kamu sebagai kubur-kubur yang tidak dibacakan Al-Quran di dalamnya. Sesungguhnya syaitan itu, kata Nabi SAW, lari daripada rumah yang dibacakan suratul Baqarah padanya. Jadi artinya patutnya juga kita baca suratul Baqarah. Kemudian yang lainnya ialah kita kalau boleh, kata Ustaz tadi, kahwin. Kalau siapa yang mampu kahwin, kahwin. Ya ma'asyara syabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aqda lil basar wa ahsan lil faraj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa inna lahu wajah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mampu kahwin, kahwin. Kalau tak mampu kahwin, puasa. Sesungguhnya puasa itu mampu untuk menghalang dia daripada perkara-perkara maksiat. Sebab semasa kita berpuasa ini kita lemah. Ada juga kata-kata, ada juga orang mengatakan, Ustaz, puasa macam nak mampan pula sama puasa. Dia kata, kan? Tak boleh mengawal dia punya macam begini. Sebaiknya bagi Ustaz, bagus dia berendam dulu. Bagi sejuk dia punya badannya, syaitan dalam badannya. Berendam dulu dia. Di air di mana berendam dulu. Kurang macam gini, supaya syaitan itu kurang juga daripada dalam badan. Kalau kita rasa panas dalam badan kita ini, artinya ada syaitan. Syaitan itu biasa mendorong kita ke arah kejahatan, ke arah keburukan. Dan yang seterusnya ialah kita mengikut sunnah-sunnah Nabi SAW di dalam kehidupan kita, supaya syaitan pun dan juga terlalu masuk kepada kita. Kata di dalam surat Al-Imran ayat yang ke-34, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sekiranya kamu itu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ikutilah aku. Insya-Allah kamu akan dicintai oleh Allah. Bagaimana kita ingin Allah SWT cinta kepada kita? Ialah dengan kita mengikut sunnah Nabi SAW. Kita makan baca doa, kita masuk tandas baca doa, kita bercermin baca doa, kita pakai pakaian baca doa. Kurang-kurangnya ini kita makan, jangan makan berdiri, makan duduk. Ini merupakan sunnah-sunnah Nabi yang kebanyakannya kita tinggalkan. Jadi bila kita makan pun tak baca doa, makan pun makan berdiri, kencing pun kencing berdiri, masuk tandas pun tak baca doa, sinilah datang syaitan. Sinilah datang syaitan. Kalau kita mengikut sunnah, syaitan ni takut sama kita. Tak boleh dah, dia kata dia lawan orang ni. Ikut sunnah, tidur pun ikut sunnah, bangun pun ikut sunnah, cermin pun ikut sunnah. Ini tak boleh dia kata orang. Jadi takut juga syaitan sama kita. Kalau kita tidak ikut sunnah, tambah lagi syaitan berani sama kita. Kan? Kita mau masuk ke tandas, tidak baca doa, sedangkan di tandas tu rumah syaitan itu. Kan? Dikacau kita oleh syaitan. Jadi ini antara perkara-perkara yang harus kita titik beratkan untuk mengawal diri kita. Anda kira laki-laki ataupun perempuan, cuba ini. Yang pertama, kata Ustaz, baca doa. Yang kedua, kita bangun malam. Yang ketiga, menjaga pandangan kita. Yang keempat, baca suratul Baqarah di rumah kita. Yang kelima, bernikah, kata Ustaz, kalau yang mampu bernikah. Yang keempat, yang keenam, ikut sunnah Nabi SAW. Dan yang ketujuh yang mungkin boleh kita tambah ialah berkawan dengan orang-orang yang baik. Jangan berkawan dengan orang-orang yang jahat. Orang-orang yang jahatnya sentiasa menyuruh kita ke arah kebaikan, ke arah keburukan. Orang yang jahat ini, dan ada orang yang jahat menyuruh kita ke arah kebaikan. Ada kebiasaannya orang jahat ini mau kita ikut macam dia, jadi jahat.
Jadi kalau kita berkawan dengan orang-orang yang baik, insya-Allah kita sentiasa terbiasa untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mengatakan, "Al-jalis as-salih wal jalis as-su' ka hamil al-misk wa nafikhul kir." Fa hamilul misk imma an yu'dhiyaka wa imma an tabta'u minhu wa imma an yajid 'indahu rihan thayyibah. ونافق الخير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد عنده ريحا خبيثة. Yang mana di dalam hadis ini Nabi SAW mengatakan kawan yang baik dengan kawan yang buruk itu ibarat orang yang menjual minyak wangi dengan orang yang kerja di forum, orang yang meniup api ini. Kan? Kalau orang yang menjual minyak wangi ini, kata Nabi SAW, sama ada engkau diberikan yang minyak wangi, artinya kita jadi wangi lah. Ya. Ataupun kita membeli daripada minyak wangi tadi, ataupun kita dapati di padanya itu apa kata orang ni, wangi yang baik. Tapi kawan yang buruk ini, sama ada orang yang meniup api ini, artinya sama ada dia ini membakar kita punya baju, ataupun kita akan dapati di padanya itu bau yang tidak menyenangkan. Jadi perbezaan antara kawan yang baik dengan kawan yang buruk ini. Jadi sebaiknya kita mencari kawan yang baik ini. Dengan jangan cari kawan yang buruk ini. Ya, Tuan Ibu. Alhamdulillah. Terima kasih di atas pencerahan Al-Fadil tadilah. Jadi harapan saya kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah mengajukan soalan tadi banyak, Ustaz bagi tips daripada doa sampailah ayat Quran, sampailah juga banyak. Jadi tanyalah. Jadi kami pun dapat jawab. Terima kasihlah di atas soalan tersebut. Sebelum kita teruskan soalan, mungkin kami akan break sekejap. Jadi soalan seterusnya kita akan lanjutkan pada Ustaz nanti, berbunyi seperti berikut. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz. Apakah hukum anak perempuan menjaga ayah yang sakit sehingga soal mengganti pakaian dan memandikan ayahnya? Soalannya seperti berikut. Apakah hukum anak perempuan menjaga ayah yang sakit sehingga soal mengganti pakaian dan memandikan ayahnya? Yang ini kita akan tunggu jawabannya selepas break, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kita terus sajalah soalan yang ke-51 tadi Al-Fadil. Apakah hukum anak perempuan menjaga ayah yang sakit sehingga soal mengganti pakaian dan memandikan ayahnya? Mohon pencerahan Al-Fadil. Ya. Berbakti kepada kedua orang tua ini besar pahalanya. Sama ada ibu kita ataupun mama kita, besar pahalanya. Ini seperti mana teringat Ustaz, ini seorang anak yang memandikan
ibu dan ayahnya. Seorang anak yang memandikan ibu dan ayahnya, tetapi ibu dan ayahnya itu bukan manusia biasa, bukan macam ini apa namanya ini macam bukan kita manusia biasa. Orang bertukar jadi babi. Orang bertukar jadi babi. Tapi disebabkan anak tadi sentiasa memelihara, menjaga ibu dan bapaknya yang sudah bertukar menjadi babi itu, dan tetap disayangnya, tetap dimandikannya apa semua, maka dia antara orang yang dijamin masuk syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan ini. Jadi berbakti kepada orang tua ini tidak kira kalau nak perempuan kepada bapak dia, kalau laki-laki kepada mamanya, tidak kira. Kan sebab batas aurat antara anak dengan ayah, anak perempuan dengan ayah itu dia tidak ada batasnya. Tidak ada batasnya. Artinya di sini dia boleh nampak aurat bapak dia dan bapaknya boleh nampak aurat dia. Tapi digalakkan aurat yang mughalaza, yang yang tidak sepatutnya dilihat. Kalau contohnya macam ayah tadi, bagian bawahnya, ataupun kalau anak perempuan bagian dadanya dan bagian bawahnya, kalau boleh yang perkara-perkara itu ditutuplah. Kan dia sebab kata Ustaz tadi berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, wa qul lil mu'minati ayaghdudna absarahunna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa liyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Yang mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, qul, katakanlah Muhammad kepada perempuan-perempuan yang beriman, ayyaghdudna min absarihunna, supaya mereka itu menundukkan pandangan, wa yahfazna furujahunna, dan mereka itu menjaga orang punya kehormatan, dan wala yubdina, dan mereka itu tidak menampakkan perhiasan yang sepatutnya dinampakkan. Nah, itu maksudnya. Mereka tidak menampakkan perhiasan yang sepatutnya dinampakkan, dan mereka ini hendaklah memakai tudung, waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Artinya memakai itu sampailah ke paras bawah dada ini. Dan wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, dan mereka tidak menjadikan aurat mereka kecuali kepada suami mereka. Yang pertama suami. Kalau laki-laki ibu lah, kan boleh dibuka auratnya. La yubdi wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kepada suaminya. Wa abaihinna, ayah-ayah mereka. Wa abai bu'ulatihinna, bapa kepada suami mereka. Artinya bapa kepada suaminya mereka, maksudnya di sini contohnya lah, kan ini perempuan ini macam ini, kalau Ustaz ini minta maaf mungkin netizen sukar sikit faham. Contohnya ini ada si Fatimah, ini ada si Nazran. Fatimah dengan sebenarnya suami istri. Si Nazran ini dia ada bapa. Ini artinya dia punya menantu lah, kan, si Fatimah ini. Dia boleh nampak, bapaknya tu boleh nampak aurat si Fatimah ini. Itu maksudnya. Wa abai bu'ulatihinna wa abnaihinna, anak-anak laki-laki mereka, yang perempuan itu anak-anak laki-laki mereka boleh nampak aurat mamanya. Kemudian abna ibu ulatihinna, anak kepada suami dia, anak laki-laki kepada suami dia boleh nampak dia punya aurat juga, sebab orang tak boleh kahwin dengan dia. Artinya perempuan yang sudah dikahwini oleh bapa kita tidak boleh kita kahwin.
tidak boleh kita kawin. Walaupun bapak kita sudah meninggal, tidak boleh kita kawin. Haram untuk kita kawin perempuan yang sudah dinikahi oleh bapak kita. Wa apa nama? Wa bani wa ikhwahunna, saudara-saudara laki-laki mereka. Kalau perempuan saudara-saudara apa nama? Kalau laki-laki saudara perempuan ya. Kalau perempuan saudara adalah laki-laki, dia boleh nampak aurat dia. Kemudian wabani ikhwanihinna, anak laki-laki bagi saudara laki-laki mereka. Wabani akhawatihinna, anak laki-laki bagi saudara perempuan mereka. Boleh nampak juga dia punya aurat. Wa nisaihinna, dan perempuan-perempuan mereka. Artinya ini perempuan mereka yang dimaksudkan di situ ialah ama-ama mereka. Apa nama kita panggil ama-ama ini? Orang suruhan, kan? Gaji orang gaji macam begitu. Habis itu ma malakat aimanuhunna, yaitu hamba-hamba sahaya yang mereka miliki. Habis itu awit tabi'ina ghairil ulil irba minar rijal, laki-laki yang sudah tidak ada kemahuan, keinginan kepada perempuan, boleh juga dia nampak aurat perempuan. Kemudian watifl alladhi lam yadhharu ala auratin nisa, dan anak-anak laki-laki yang tidak mengerti lagi tentang aurat perempuan. Ini golongan-golongan yang dinyatakan di dalam Al-Quran yang boleh nampak aurat seorang perempuan ataupun boleh nampak aurat seorang laki-laki. Anda ada masalah. Jadi artinya di situ bila anak perempuan ini menjaga bapaknya, tidak ada masalah. Boleh dia jaga bapaknya. Cuma hanya yang aurat-aurat yang mughalazah itu, kata Ustaz, sebaiknya ditutup. Aurat-aurat yang mughalazah sebaiknya ditutup. Sebab berbakti kepada kedua orang tuanya besar dia punya pahala. Besar dia punya pahala. Kata Nabi SAW, Rukma anfin. Wa qila man ya Rasulullah. Kata Nabi SAW, hinalah. Lalu para sahabat bertanya, siapa wahai Rasulullah? Kata Rasulullah, man adraka abawaihi indal kibari ahaduhuma aw kilayhima wa lam yudkhilhu al-jannah. Yaitu orang yang sempat hidup bersama kedua orang tuanya ketika mereka sudah tua. Sama ada salah seorang daripada mereka ataupun kedua-dua mereka, tapi keadaan mereka itu tidak memasukkannya ke dalam syurga. Artinya dia tidak memelihara kedua orang tuanya, membiarkan kedua orang tuanya, derhaka kepada kedua orang tuanya. Sedangkan kedua orang tuanya itu masih hidup. Seperti mana yang kisah yang saya ceritakan tadi. Jadi artinya di sini selagi ada emak kita, selagi ada bapak kita, pelihara sebaik yang mungkin. Insya Allah keadaan kita menjaga kedua orang tua itu akan menjadi penyebab untuk kita masuk ke dalam syurga. Ya. Alhamdulillah. Terima kasihlah di atas pencerahan Al-Fadil tadi. Jadi semoga soalan yang bertanya tadi terjawablah insyaAllah. Oke, kita terus soalan untuk bahagian lelaki pula. Mungkin ini adalah soalan terakhir lah untuk program pada malam ini, insyaAllah. Soalannya seperti berikut. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji. Soalan saya seperti berikut. Di rumah saya ada ayam datang yang tidak tahu siapa punya. Jiran pun saya telah tanya, tetapi tiada yang mengaku. Apabila ayam itu sudah besar, mamak saya beli ayam saya itu dari saya. Duitnya
separuh saya simpan dalam tabung amal. Pahalanya itu untuk saya atau untuk pemiliknya yang tidak diketahui siapa. Dan adakah ayam itu halal dimakan? Soalan saya ulang. Di rumah saya ada ayam datang yang tidak tahu siapa punya. Jiran pun saya telah tanya, tetapi tiada yang mengaku. Apabila ayam itu sudah besar, mama saya beli ayam itu dari saya. Duitnya separuh saya simpan dalam tabung amal. Pahalanya itu untuk saya atau untuk pemiliknya yang tidak diketahui siapa. Dan adakah ayam itu halal dimakan? Mohon pencerahan Al-Fadhil. Ya. Dalam keadaan ini ada 3 benda. Kita kategorikan kepada 3 benda. Yang pertama binatang, masuk ke binatang itu ayam, lembu, kambing dan sebagainya. Yang kedua buah-buahan. Kalau kita jumpa buah-buahan mangga ke, rambutan ke, manggis ke, pepaya ke dan sebagainya. Dan yang ketiga yang barang-barang yang kekal, duit ke, barang-barang yang kekal handphone ke, kan contohnya. Okey. Bagi haiwan ataupun bagi binatang ini ada 3 keadaannya. Yang pertama, kita boleh sembelih binatang. Boleh sembelih makan, artinya halal. Tapi bila datang dia punya tuan, dia kata kau makan sudah yang ni. Kan kambing ni kau sudah makan, kan? Dia kena bayar. Orang tu yang sudah sembelih itu yang makan tu, dia kena bayar lah. Dia kena bayar. Dia punya harga ayam tadi. Sama kepada punya. Ya, kepada orang yang memiliki itu lagi. Yang kedua, dia boleh jual ayam tadi, tapi harga tadi dia tak boleh pakai. Duit tadi yang digunakan untuk menjual ayam, dia kena simpan sampai orang tu dah datang. Sampai orang punya ayam tu datang. Berapa lama nanti kita bagi tahu. Jadi yang pertama tadi makan boleh makan, tapi dia kena bayar kalau untuk orang tu datang. Yang kedua dia jual tapi harga dia duit itu dia tak boleh pakai, kena simpan. Dan yang ketiga dia pelihara ayam tu. Dia pelihara ayam tu, tapi segala perbelanjaan memelihara ayam tu, makan, minum dan sebagainya, dia kena catatkan apa yang dia beli. Supaya orang tu datang nanti, ni kau punya ayam ni, ini sudah besar, sudah tumbuh. Aku yang bagi makan ini, tapi dia punya perbelanjaan begini, semua aku catat. Abang bayarlah. Begitu. 3 keadaan dia. Itu bagi binatang. Yang bagi buah-buahan, yang pertama dia boleh buka buah-buahan itu makan. Tapi orang tu datang, dia kata kau sudah makan buah-buahanku, bayar. Dia kena bayar. Yang kedua, dia jual itu buah-buahan. Dia jual, dia simpan tu harga, jangan dipakai. Orang tu datang baru dia. Ini kalau yang buah-buahan yang dah tahan lama, dia boleh makan, kemudian dia boleh jual. 2 keadaan dia. Dan yang ketiga ialah barang-barang yang kekal, handphone, duit dan sebagainya lah, air kah, jam. Ini jenis macam begini kan tak boleh dimakan, kan dia kena simpan saja barang. Dia kena simpan saja barang itu sampai tuannya dah datang. Sampai bila masa-masa tadi, sampai bila kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, arifha fa illam ta'rif fa hiya arifha sana fa illam ta'rif fa hiya lak.
Kata Nabi SAW, simpan selama 1 tahun. Tuannya tidak datang, ambil. Tidak ada masalah. Dan di dalam satu hadis Nabi SAW mengatakan, kalau bagi binatang, khudha fa inna ma hiya laka aw li akhika aw li dhib. Kalau binatang ni, kata Nabi SAW, ambillah binatang tu. Sebab kalau kau nak ambil ataupun nak kau bagi sama keluarga kau, takut dimakan oleh serigala. Jadi artinya di situ, bagaimanapun hukum sudah kita keluarkan. Kalau yang binatang, kata Ustaz, ada 3 kaedah dia. Kalau buah-buahan ada 2, kalau yang kekal ada 1 kaedah. Jadi boleh diikut benar-benar yang benar-benar tadi, boleh diikut kaedah yang Ustaz bagi. Kita simpan selama setahun, dah ada kita ambil. Ya. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah SWT di atas pencerahan tadilah. Semoga soalan tuan dan puan yang sebentar tadi dapat terjawab insyaAllah. Alhamdulillah, kita sudah sampai di penghujung insyaAllah. Dan sebelum saya menutup majlis ini, sekali lagi saya merekamkan ribuan terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah. Seterusnya yang dihormati juga Tuan Jailuddin Muhammad Sun, Kampung Singgil Utatan, sekaligus kepada Timbalan Surau DUQ dan juga para jemaah yang hadir pada malam ini, dan seterusnya kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menyertai program Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru pada malamnya. Sebelum saya menutup majlis, di sini ada beberapa iklan pada surau kami. Kami akan membuat program persiapan untuk Ramadan. Yang mana sebelum Ramadan kami akan membuat kenduri kampung lah. Kenduri kampung ini normal kepada masyarakat kita. Kita tidak mampu imam-imam dan ustaz untuk pergi rumah ke rumah kan. Jadi kami bukalah kepada semua masyarakat ataupun yang sentiasa tuan-tuan dan puan-puan yang menyertai program kami setiap minggu. Kami buka untuk seorang telah kami putuskan sebanyak RM30 sahaja. Dan tuan-tuan dan puan-puan bolehlah salurkan kepada akaun madrasah UQ lah insyaAllah. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan bagilah nama khusus kepada orang tua dan tuan insyaAllah Ustaz. Jadi sinonim lah, setiap Ramadan, sebelum Ramadan kita akan buat lebih kurang kenduri arwah. Jadi di akan kenduri kampung insyaAllah. Dan seterusnya iklan kami juga daripada surau kami ini juga air Syifa kami telah sediakan juga. Tuan-tuan boleh datang ke surau kami untuk ambil lah insyaAllah. Kita tahu bahawa kita di dalam suasana sakit misalnya, jadi asbab lah dengan dibaca dengan ayat suci Al-Quran. Jadi untuk maklumat seterusnya iklan yang mana kami punya di Q juga telah membuat perkhidmatan lah untuk menampung sumbangan kepada madrasah yang kami akan perancangkan. Kami telah membuat perkhidmatan seperti badal umrah dan juga hakikah dan juga kurban yang akan dijalankan di Mekah dengan harga 450 sahaja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang berhajat bolehlah menghubungi saya dan juga kepada semua jualan kuasa di Q, baik madrasah dan juga surau insyaAllah. Saya rasa sampai sini saja saya dapat sampaikan.
Dan untuk memberkati majlis kita juga, untuk menutup majlis kita mohon doalah pada Al-Fadil sempena bulan Syawal, Ustaz. Jadi semoga kita akan sampai di bulan Ramadan insyaallah. Dengan itu majlis terus saja kepada Al-Fadil untuk bacaan doa kita pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. Ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma inna nas'aluka an tahrima wujuhana 'ala an-nar. Allahumma tahhir buyutana min al-haram وطهر مجتمعاتنا من المنكرات. اللهم اجعلنا جميعا آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر. اللهم وفقنا جميعا للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم لا عيش إلا العيش الآخرة. اللهم أعنا على هذا الحرام الذي عم وتم وعنا على ذلك إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح مجتمعات المسلمين وردها إليك ردا جميلا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Amin amin amin. Alhamdulillah. Oke, kita tutup majlis dengan tasbih kifarah. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.